Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Baik, hari ini hari Kamis 11 Februari 2021 dan subjek yang kita akan belajar bersama-sama untuk tackle macam mana kita nak dapat A++++ adalah subjek perniagaan kertas satu. Saya Akmal Nazri akan menemani anda selama satu jam ini dan seperti biasa sila patuhi segala SOP yang telah diberikan. Kalau nak keluar tu, make sure pakai pelitup muka, masuk kedai selalu scan QR code dan sebagainya. Alright, saya pasti anda semua tertanya-tanya, hmm, siapakah guru yang akan mengajar kita semua dalam subjek perniagaan kertas satu ini? Nak tahu siapa?

Perniagaan menjamin masa depan anda, itu motor daripada Cikgu Lina kita. Dan kita dah pun bersama dengan beliau. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Sehat Cikgu? Alhamdulillah sehat. Bling-bling hari ini, tudungnya. Okay. Cikgu, saya pastikan ramai murid-murid Cikgu di luar sana menanyakan soalan yang, Cikgu, macam manalah kita nak skor subjek perniagaan ini? Ada yang kata susah, ada yang kata alah kalau kita selalu buat latihan membaca kata. Cikgu apa pendapat cikgu sebenarnya mengenai subjek ini? Okey, sebenarnya subjek perniagaan ni adalah subjek yang mudah eh. Uh, mm -hmm. Tapi uh, ramai pelajar yang rasa susah sebab apa tahu? Sebab mm -hmm. mereka uh, tak sedar sebenarnya mereka pelajari dalam kehidupan seharian mereka. Okay. Uh, contohnya macam uh, kita juga sebagai seorang pengguna, yeah. kita juga sebagai seorang pembeli, mm -hmm. tapi mereka tak sedar. Mm -hmm. So jadi tunggu cikgu akan ajar macam mana cara nak tackle mm -hmm. supaya kamu semua boleh dapat cemerlang dalam kertas satu. Ah itu dia ya. cikgu yang mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun di dalam subjek perniagaan ini. Itu kata cikgu. Selalunya cikgu dia akan kata senanglah. Cikgu kan. <laughs> Tapi kita nak dengar juga apa pendapat-pendapat anak murid di luar sana mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Saya lebih suka kertas satu kerana jawapan dalam kertas satu sudah disediakan dalam soalan cuma uh, fahami soalan dan lihat pada pilihan jawapan seterusnya perniagaan lebih kepada fakta hafal fakta dan boleh memudahkan kita untuk jawab soalan untuk kertas satu perniagaan saya ada tiga tips yang boleh dikongsikan bersama kebanyakan soalan dalam kertas satu perniagaan berdasarkan fakta dalam buku teks jadi apa yang saya perlu buat adalah saya perlu lebih fokus Pengulangan kaji dalam buku, uh, menggunakan buku teks. Yang kedua, jawapan juga telah diberikan. Apa yang kita perlu buat adalah kita boleh potong dua jawapan yang tidak kena mengenai dan pilih satu yang paling tepat. Dan yang terakhir, uh, masing diberikan untuk jawab kertas satu perniagaan sesuai dengan kuantiti soalan. Okey, so perniagaan kertas satu ni dia lagi senang daripada kedua. Sebab so, kertas satu ni dia dah ada jawapan. Korang kena target soalan, soalan mana korang nak betul, soalan mana korang nak salah. Korang kena ada skill. Potong-potong mana yang salah Kalau kita nak bantai Kita kena bantai Dengan cara yang betul So Ash Esok kan Good luck pada semua Yang ambil perniagaan I hope you can Score yeah. untuk paper ni Paper 1 Paper 2 Say pada Allah Be in your God And yeah Good like STM Itu dia cikgu. Saya suka pendapat yang last tu dia kata kalau nak skill uh, apa bantai-bantai pun uh, dia tak boleh bantai je cikgu kan. Uh, ya yeah, betul. Uh, dia juga skill potong-potong uh, uh. semua tu lah. Wah dia macam biasa dia macam dah ready dah kan. Oh uh, ya yeah, alhamdulillah untuk bagus. Subjek uh. ini. Okey cikgu saya pasti anda semua nak tahu siapa pula pelajar-pelajar yang akan menemani kita pada petang ini. Cikgu, kita ada murid-murid daripada SMK Tinggi Klang. Ini dia. Tada. Ah oh di sini. <laughs> Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nak makan ke? Ya, kan? alhamdulillah. Wah, korang memang kat rumah pakai style ke macam mana sebenarnya ni? Betul betul. Okey, alright. Kini dah pelajar-pelajar okay. daripada SMK Tinggi Kelang yang akan bersama-sama dengan kita semua untuk mengetahui macam mana kita nak menjawab uh, subjek perniagaan kertas satu ini. Okey, korang semua dah bersedia ke? dah, dah. <achtary> dah, dah. Okey, nampak ya. sangatlah muka ready tu eh. <laughs> Alright, diorang sudah bersedia, cikgu sudah bersedia, tapi kita nak rehat dulu sebab kita akan start kelas kita selepas ini dalam Road to success SPM 2020. Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi, dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, baldi, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habuk. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, Sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan perlindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya, Akmal Nazri. Baik, sebelum kita start kita punya kelas, seperti biasa, sila patuhi segala SOP yang telah diberikan. Alright, okey, cikgu, boleh yeah. kita start kelas kita? Okey, Pelajar-pelajar daripada SMK Tinggi Kelang pun dah bersedia semua? Dah. Ya. Oh, nah, nah. bersedia okay. Are you guys ready? Ready. Yeah. Alright, mereka pun dah bersedia. Anda di rumah juga saya pasti sudah bersedia. Jom kita start kelas kita. Perniagaan Kertas 1 to you, Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk semua calon SPM 2020. Bagus salam. Okey. <laughs> seperti yang sedia maklum, Okey, seperti yang sedia maklum, uh, dalam perniagaan kita ada tiga kertas. Kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Okey, kertas tiga ni saya yakin uh, pelajar semua dah mungkin ada yang dah tahu markah kerana kita telah melaksanakan pada April 2020 dan tamat pada Januari 2021. Uh -huh. Cikgu yakin mungkin ada pelajar yang telah pun dapat uh, markah tersebut. Tapi pada hari ini cikgu akan ajar kamu bagaimana untuk tackle kertas satu dengan cemerlang. Uh -huh. Okey. So, semuanya dah bersedia? Dah cikgu. Saya okay. tak sama-sama cikgu dah tulis ni. Okey, pastikan kamu ada pen, kamu ada kertas eh. Ya. Uh, sebab apa? Sebab ilmu ni kita kena tulis. Ya, uh, kalau tak nanti habis betebaran dia berlari. Hmm. Okey, jom kita tengok. Okey. Okay. Uh, sebelum cikgu meneruskan dengan lebih lanjut, uh, sebenarnya cikgu nak recap balik, hmm. nak ingatkan balik apa yang kita telah pelajari sebab hmm. dalam soalan uh, Kertas satu ini, kita ada 40 soalan dan kamu akan diuji dengan semua bab yang ada di tingkatan empat dan juga tingkatan lima. Uh -huh. Okey, jom kita tengok. Okey. Cikgu ingatkan semula, mungkin ada yang dah lupa. Dalam tekatan empat, kita ada empat tajuk ataupun empat bab. Yang pertama, tujuan perniagaan dan pemilikan perniagaan. Uh -huh. Yang kedua, trend semasa dalam perniagaan. Kemudian yang ketiga, penetapan visi, misi dan objektif perniagaan. Uh -huh. Dan yang terakhir, bahagian-bahagian fungsian utama dalam organisasi perniagaan. Yep. Okey. Uh, mungkin ada yang dah lupa tapi cikgu ingatkan semula. Eh. Okey, seterusnya, dalam tingkatan lima, kamu dah belajar tujuh bab. Oh, okay. ha, ah, ada tujuh bab. So, total ada sebelas bab. ya. Eh. Mm -hmm. Okey. Yang pertama, pengurusan sumber manusia. Yang kedua, pengurusan sumber fizikal dan teknologi. Kemudian yang ketiga, sumber pembiayaan perniagaan. Yep. Uh, seterusnya, penyata kewangan perniagaan. Uh, persediaan menjadi usahawan persediaan memulakan perniagaan dan merancang me pengendalian perniagaan. perniagaan. So dalam 11 uh, uh, bab ini yang kamu akan diuji untuk uh, SPM 2020. Okey. Okey. Okey, bagaimana uh, format pentaksiran kertas satu ini? Mm ha -hmm. uh, okey, macam mana cara kamu diuji? Okey, kamu diuji dengan 40 soalan masa menjawab 1 jam 15 minit hmm. untuk 40 soalan ni tapi kan sebenarnya cikgu sarankan jangan uh, purata eh untuk 40 soalan ini adalah 1 minit 20 saat 1 minit 20 saat ha eh? ya okey okey 1 minit 20 saat tapi saya selalu menasihatkan calon-calon mm -hmm. jangan gunakan satu minit 20, 20 saat. saat tu untuk jawab uh, semua ni Nanti sebab ya ni, betul kita tak balik. sempat nak semak, semak semula balik. Ha, ha, ha ya betul jadi ha. takut berlaku kesilapan kan ya. dan uh, nasihat cikgu lagi uh, sediakan pen hmm. ya sorry pensel okay. 2B yang berwarna hitam uh -huh. sebab ini kan a uh, JOB borang JOB yep. ataupun borang OMR uh -huh. so jadi uh, calon kena hitamkan dengan pekat okay. supaya uh, boleh baca tau tu ah, boleh ya, lah. mesin tu boleh uh -huh. scan ya mesin tu boleh scan dan sediakan juga uh, saranan hmm. pemadam baru okay. uh, sebab bila berlaku kesilapan kan nanti kamu padam jadi bersih tau kamu punya kertas ni jadi mesin yeah. boleh baca boleh semak. Mhm. Mm Okey, dan wajaran untuk kertas satu ini adalah 20%. Baik. Okey, sekarang ni kamu dah kena set tau. Kamu nak uh, a mana grade yang kamu nak? Mhm. Mm ha, cikgu ada warna jingga, warna biru, warna hijau, ha ni. Mm -hmm. Tapi hari ni cikgu nak ajar bagaimana kertas satu kamu nak tackle dapatkan mm -hmm. di kelompok warna jingga ni. Ha okay. warna jingga ni apa? cemerlang. A plus, A dan juga A ya, tolak. Ya, betul. Okey. Next. Ah, ha, inilah pengiraan markah dia. Ah, ha, bagi calon yang belum lagi mengetahui, kamu sebenarnya tak terlambat lagi tahu. Kamu boleh set daripada sekarang. Okey, ini kertas satu, dua dan tiga. Ini adalah wajaran dia. 20, 60, 20. Okey, cikgu akan tunjuk bagaimana pengiraan dia. Okey, untuk kertas satu, saranan cikgu, nasihat cikgu untuk betul-betul solid, betul-betul cemerlang, make sure you all dapat kamu dapat tiga puluh empat dan ke atas daripada empat puluh markah. Hmm. Ah, okey. Uh, jadi pengiraan dia tiga puluh tiga empat bagi empat puluh darab dua puluh, so hmm. kamu akan dapat tujuh belas. Okey. Untuk kertas dua kita ada section A, B dan C. So hasil tambah dia ni darab enam puluh. Okey, katakanlah section A kamu dapat tiga puluh, B dua puluh, C empat belas. So hasil tambah ini dan darab enam puluh kamu akan dapat tiga puluh lapan. Kemudian kertas tiga yang Cikgu bagi tahu tadi yang kamu dah laksanakan pada April 2020 itu, Cikgu yakin mungkin ada yang dah dapat dah pun markah dia sebenarnya dah tahu bukan dah dapat dah tahu okey 18 uh, ini kerja khusus nanti uh, dah lepas tak apa cikgu terangkan dulu nanti cikgu akan uh, patah balik dekat sini okey okay. Has... cikgu cikgu cuba tanya dua si Haris Anas Afiq <laughs> apa Zulafizi semua ni kan ah uh, uh, dua orang ni markah target apa grade apa Adakah A A+ ke A ke A tolak korang confident grade apa ni sebenarnya okey Anas. Anas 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 nak grade mana Anas uh, uh. Ah, uh, A lah cikgu. <laughs> Hai, tak <tanda> nak A+. Plus. <laughs> Kalau boleh, lah. Kalau Kala Kala boleh, boleh lah. insyaAllah. Okay. Kalau Fidaus? InsyaAllah. Ah, Fidaus, saya target A Wah, okay. dia, dia nak lawan dengan Anas. Ah, Alhamdulillah. InsyaAllah. Okey, Haris. Haris berapa, Haris? Insya eh, insyaallah. Eh, eh, oh. Okey okey, tak apa tak apa. Ini ada tapi A pun kira alhamdulillah ya, lah cikgu kan. Ah, betul. Di kategori cemerlang. Ya. Okey, nampak tak tadi pengiraan dia 17 campur 38 28. campur 18. Ha. Hebat kan? So kamu boleh dapat 73%. Uh -huh. Ini kategori golongan cemerlang. Oh. Mudah kan? Ya. Ah, jadi cikgu akan ajar macam mana untuk tackle. Okey. Okey. Okey, seterusnya, uh -huh. dalam kertas satu yang ada 40 soalan ni, uh -huh. ada terdiri daripada pelbagai uh, konstruk ataupun uh -huh. bentuk soalan uh -huh. dan uh, mempunyai ada tiga aras. Okey. Okey, dalam 40 soalan ni ada tiga aras. Yang mana ni sebah dia 5 3 2 iaitu uh, 20 soalan uh -huh. daripada 40, uh -huh. ini kemungkinan eh 20 soalan uh, purata dia lah. Daripada 40 soalan ni aras rendah. Uh -huh. Jadi, uh, orang kata nak dapatkan cemerlang tu tak ada masalah sebab dekat sini je dah 20 markah. Oh. Ah, senang. Okey, kemudian arah sederhana pula daripada 40 soalan mungkin 12 sahaja. Allah. Oh, 12. Ah, tak payah cerita belakang aje. Alah dah bocor dah rahsia. Ah, tak oh. apa. <laughs> Okey. Okey. Next, uh, soalan aras tinggi mm -hmm. hanya ada 8 sahaja daripada 40 soalan. Soalan ini. Ah, ah. jadi senang kan Ainul? Nah cikgu. Alhamdulillah. Okey. So jadi kita tengok uh, famous I know uh. lepas ni cikgu sebut nama dia. Okey, bentuk-bentuk soalan dalam uh. 40 soalan tadi tu, uh -huh. okey, apakah bentuk-bentuk soalan dia? Ah uh, inilah bentuk-bentuk soalan dia. Simulasi, uh, tanpa simulasi, ayat bersambung atau isi tempat kosong, bentuk penyataan. Betul dan salah, mm -hmm. kemudian aneka gabungan dan juga aneka pilihan. Yeah. Nanti cikgu akan terangkan lebih lanjut. Yang ini apa benda, yang uh -uh. ini apa benda, apa benda dan seterusnya. Bentuk-bentuk uh. ha. soalan dia cikgu. Kan? Ya, bentuk-bentuk soalan dia. Okay. Tapi cikgu yakin ramai pelajar yang dia dah biasa tahu, tengok simulasi, simulasi dan tanpa, tanpa simulasi. Simulasi, simulasi ni maksudnya ada gambar ada graf mm -hmm. ataupun uh, jadual raja untuk membantu mereka mendapat jawapan. Saya rasa mungkin dia memudahkan pencapaian untuk lebih faham. Ya lagi betul untuk cari jawapan. Ah ha, kan? ya betul. Ah tanpa okay. semua ini, maksudnya dia kosonglah tak ada apa-apa. Mm -hmm. Okey. So jom kita tengok alright. Soalan nombor satu. Ha, Siapa nak tolong baca untuk cikgu dan jawab sekali? Kita tanya ni lah Ainul, yang rambut remos ni. Ya. Okey Ainul, silakan Ainul. Okey, ah uh, tak lah anime tu. Okey Ainul, apa apa okay. right. uh, cuba baca Ainul. Apa apakah tujuan penubuhan organisasi bukan bermotivkan untung? Ah baca sekali pilihan jawapannya A B C D. Uh, jawapan a ialah membantu golongan berkemampuan mendapatkan perkhidmatan percuma. Uh -huh. B meningkatkan penglibatan semua pihak dalam aktiviti kemasyarakatan. Okey. Mhm. Uh -huh. menyediakan premis peniagaan kepada usahawan. Uh -huh. Dan D menawarkan produk berkualiti tinggi. Okey. Ah, uh, ai okey. Ah, I, uh, okay. uh, I no stop dulu. Jangan Ayuh, jawab dulu. dulu. Okey, baik. Okey. Uh, cikgu nak bagi tahu eh sebenarnya okay. ramai calon yang bila kertas satu ni dia rasa macam alah kertas satu senang je. Mm -hmm. so, tak payah baca pun tak apa, tak payah belajar pun tak apa. Dah ada jawapan kot. A B C D pilih jelah nak mana. Tak pun main tembak-tembak je kan. Aha. Tapi sebenarnya untuk kertas satu ni kenapa cikgu dia pada tadi pegang pembaris? Aha, sebab okey ada sebab eh okay. But, uh, yang uh, cikgu ajar calon-calon cikgu uh, menggunakan pembaris untuk baca baca uh, word by word ataupun perkataan demi perkataan menggunakan pembaris. Ha, cikgu tak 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 sempat oh, nak bawa pembaris besar. Okay. So bila dia baca uh, menggunakan pembaris nampak tak dia faham apa kehendak soalan. Baik. Ha so jadi calon yang berada di rumah okey kamu gunakan pembaris. Pembaris ni banyak eh kegunaan dia kamu gunakan pembaris ha, kamu baca. Ah itu tips petua hmm. untuk dapat cemerlang. Dan dia juga kena line dengan apa yang dia nak kan? Yes Benda -benda betul. Jadi kan? bila kita dapat soalan ni kita kena tahu dulu apakah kehendak soalan, soalan dia. Ah sebab tu cikgu ajar gunakan pembaris. Hmm. Ah pembaris ni jangan dibuang eh guna dia. Kita baca bila kita guna pembaris word by word perkataan demi perkataan jadi kita faham apa Baik. kehendak soalan. Okey Ainul apa kehendak soalan dia ni Ainul? Mhm. Yang soalan yang kamu baca tadi tu okey apakah kehendak Uh, soalan dia apa yeah. yang dia nak sebenarnya uh, Perubahan organisasi bukan bermotivkan untung mm -hmm. ya yeah, betul ha nampak tak sebenarnya okey saya nak, nak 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 cerita eh mm -hmm. ini adalah soalan aras rendah okay. dan untuk pengetahuan calon-calon uh, semua soalan inilah ramai calon yang salah ah ya je Yes, apa aras rendah tetapi ramai calon yang salah kenapa sebab keterujaan yang melampau baca oh. dengan laju dia tak faham kehendak soalan organisasi bukan bermotifkan untung, untung. ah ha, jadi bila dia baca tak guna pembaris dia miss satu perkataan uh -huh. menyebabkan habis jawapan oh. yang dia pilih tu salah okey ha so faham. the power of ruler nama dia ya yes. ha, okey okey Uh, Ain, uh, Anas. Asyik ah, Anas je tak nak lah. Asyik ah, Anas. Afiq <laughs> Afi. Okay, Anas Afiq. baru dah jawab tadi cikgu. Oh, sorry ah, <laughs> lepas si Anas. lepas ni Anas. Lepas ni right. Anas. Lepas okay. Anas. Okey, okay, lepas ni uh -huh. uh, A ni betul ke salah Afi? Um, Kebuat golongan kebenaran dapat sekejap aku tengah jual bukan hmm. waktu uh, Golongan. salah. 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 Okey. Sekejap kita kena tengok dulu. Apa maksud organisasi bukan bermotifkan untuk? Hmm. Organisasi yang memenuhi keperluan awam contohnya pendidikan, keagamaan, sosial dan, dan budaya. Okey, kemudian membantu golongan kurang kemampuan, OKU, warga tua yang terabai dan melindungi haiwan terbiar. terbiar. Jadi, jawapan yang Afiq bagi tahu tadi ialah hmm. betul, salah. Okey. Ah, tapi dekat sini, so kalau kita tengok, baca sampai habis eh. Kalau yang B, B mungkin dia macam alamak, dia confused. tau. Okay. Ah, sebab hampir-hampir sama. Hampir, so biasalah kalau calon dia akan first dia pangkah dulu. Hmm. And then bila bersama alamak, dia macam dia biarkan dulu. Okey. Dan dulu. Okay. Okay. tengok nombor tiga. Menyediakan premis perniagaan kepada usahawan. Salah. salah. Ini bermotifkan untung. untung. Aa, so, dia nak, dia nak kata, bukan bermotifkan undung. untung. Okey, next, menawarkan produk berkualiti tinggi. Lagi salah. Salah. Ha -ha. Sebab ini memang bermotifkan untung. Nampak yeah. tak? So jawapan dia antara dua ni. Jadi, nasihat cikgu lagi sekali. Eh. Uh -huh. Baca pilihan jawapan sampai habis. Uh. Jangan... Okey, ini betul. Dan terus tanda. Tak boleh. Sebab... Dia kita kena cari jawapan yang paling tepat. Yeah. So bila kita baca balik semula, tadi kita dah tengok kan, mm -hmm. dia organisasi. So jadi jawapan dia adalah meningkatkan penglibatan semua pihak dalam aktiviti, kemasyarakatan. Ke masyarakatan. Masyarakatan. so itulah the power of, of ruler. Okay. Yeah. Uh, steady lah so, Next. Uh, okay, tanya Fik. That's my boy, that's my boy. <laughs> okay, next. Kita tengok soalan okay. nombor dua. Okay, ini adalah soalan gabungan. Okay. Ha, bergabung banyak eh. Mm -hmm. ha, yang pertama gabungan ada, ada iklan dekat sini. Yeah. Ha, lepas tu dia ada soal satu dua tiga empat tu mm -hmm. ha, aneka gabungan di situ. Yeah. Nah, nampak tak banyak dia punya uh, apa campuran dia. Mm -hmm. Jadi macam biasa bila dapat soalan apa yang kita kena buat Zul? Zul, yeah. <laughs> ha, okay, apa yang kita kena buat Zul? apabila kita baca soalan? Uh, Tadi cikgu cakap uh, apa tu? Nah. Uh, <laughs> dia tak mau garis cikgu. Kan? <laughs> garis. Apa dia? Uh, uh, apa dia Azul? Uh, garis apa yang gariskan? Ah garis hendak kan? Okey tu dia, dia dia faham yang penting garis dia ke faham. Garis kehendak soalan. Okey garis kehendak soalan macam uh -huh. biasa guna The power of ruler. Yes. Okey. Then garis kehendak soalan. Okey uh -huh. apa kehendak soalan dia? Gambar dua berkaitan dengan satu iklan jawatan kosong uh -huh. dan dia ada bagi iklan dekat sini. Okey Reach Job Genius Group jawatan kosong PA kelayakan minimum uh, minimum dua tahun uh, waktu bekerja belas, uh, berminat sila hubungi. Uh -huh. Okey. Kesilapan calon bila keluar benda a uh, stimulus Gambar. ni, uh -huh. iklan ni, dia tak berminat untuk baca. Sedangkan oh, okay. jawapannya ada di sini. Ah. Ha. So jadi uh, kepada calon-calon SPM, tolong jangan buat perkara macam tu eh. Bila apa sahaja yang ada dalam ni, uh -huh. kamu baca. Okay. Ha, jangan miss satu pun. Okey. So sekarang kehendak soalan dia apa dia, Zul? A uh, ke kemahiran eh. Kemahiran ha. Ah, okey, betul. Kemahiran, keboleh, keboleh kerjaan. kerjaan. Okey, kita tengok kat sini. Ah, dan biasanya soalan mm -hmm. yang begini, cikgu ajar mereka menggunakan teknik singkir. Oh, okey. Ah, kita singkirkan. Okey, first kita tengok dulu pengalaman kerja. Mm -hmm. Dekat sini ada kan pengalaman kerja? Nampak tak sini? Minimum dua tahun. Betul. Okey, so nombor satu dah betul. Mm -hmm. ah, okey, jadi tadi kan cikgu cakap singkirkan. Ya. Uh -huh. So yang mana tak ada nombor satu ni? C dan D Sekirkan cikgu. Kirakanlah. Ah. Ah, okay. satu ni confirm betul. Tapi nasihat cikgu lagi. Uh -huh. Jangan uh, bila kamu dah buat macam ni, okey, terus cancel tak baca lagi. Pastikan kamu betul-betul confident. Okey. Ha, ah, okey. So next Nombor dua, kelayakan yang bersesuaian. Mm -hmm. Okey betul memang dia ada minta kelayakan. Nampak ya. tak? Itulah fungsi stimulus dekat sini eh. Oh, Kamu okay. jangan okey uh, stimulus abaikan sahaja. Mm -hmm. Tidak. Terus ini tengok, ya, jawab kena pilihan, -pilihan tengok. jawapan. Tengok satu persatu, jangan dibiarkan ada sebab kenapa mengapa benda ni ada di sini. Mhm. Ha -hmm. ah, okey, clear eh? Clear jelah. So, next alhamdulillah. Uh, Zul, clear ke kan, Zul? Clear, clear. Alright. Baik, Boh. Okay. <laughs> okay. okay. Ini juga merupakan soalan aras muda. Mm -hmm. uh, okay. Sekarang cikgu nak kamu semua mm -hmm. sediakan pen ataupun marker dan kertas. Okay. Soal cikgu nak kamu tulis jawapan A, B, C ataupun D. Okey, jom okay. cikgu bacakan eh. Boleh cikgu, silakan. Ke aku nak tolong cikgu baca? Oh, boleh. Okey, silakan. Soalan ini adalah mengapakah bahagian fungsian pembelian penting dalam organisasi perniagaan? Adakah pilihan jawapannya A iaitu menghasilkan barang dan perkhidmatan atau B mencetak dan mengedarkan bahan risalah atau C menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian dan cekap atau D memastikan tidak berlaku kekurangan bekalan produk? di pasaran. Oh, okey. Okey, uh, sila angkat tunjuk dekat kamera. Uh, apa jawapan kamu? Ha. Uh, okey. Pertama. Kehendak Abang soalan. Apa kehendak soalan dia? Bahagian fungsi pembelian. Okey. Ini pun sama soalan yang mudah uh -huh. tapi ramai juga calon melakukan kesilapan. Mungkin dia confuse. Uh, dia confuse betul. Hmm. Biasanya dalam soalan macam ni dia akan ada dua pilihan jawapan yang hampir-hampir sama. Jadi kita kena pilih yang paling tepat. Hmm. Ha, okey. Okey, dah ready. Okey, apa jawapan yang hmm. kita tengok. Sat, okay, semua uh. dah sedia ke? Semua dah sedia. Okey. Okay, uh, Zul, satu, uh. Zul, apa, apa apa jawapannya Zul? Zul cuba tunjuk Aa. Zul tunjuk dekat kamera kertas yang kamu tulis tu cikgu nak tengok. Ah okey. Ah Afi mana Afi? Tak apa tunjuk. Atau kita suruh angkat sama-samalah. Angkat sama-sama. Okey, angkat sama-sama. Okey, Satu, dua, tiga. tunjukkan jawapan anda. C D C. D, C. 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 Ni Ainul? Ainul C. C C. Oh cikgu oh, okay. kita dapat lihat Zul seorang saja memilih pilihan jawapan D. Oh, okey Zul. Ha jom kita tengok Zul, apa kenapa yang berlaku. Zul. Beli D, Zul. Ha. <laughs> okay, Zul tak nampak kau kawan-kawan dia pilihan ha. jawapan dia C. Okey, tak apa jom kita tengok. Okay, right. kita dah garis tadi kehendak soalan okey. Okay. Bahagian fungsi pembelian penting dalam organisasi. Penyakit. Pembelian eh, ha. pembelian menghasilkan barang bukan pembelian. Betul. Okey, kemudian mencetak dan mengedarkan bahan risalah. Bahan risalah. risalah. Ini promosi, bukan pembelian. Okey, menentukan pemilihan pembekal yang bersesuaian dan cekap. Ah. Ya, yeah, ah. betul. Ah, C, jawapan dia. Memastikan tidak berlaku kekurangan bekalan uh, produk, produk di pasaran. Ini ah. bukan. Ini di luar. Ini di luar. Ah, ini oh. produk di luar. Ini kita cerita pembelian penting dalam organisasi perniagaan. Maksudnya, oh. organisasi... Ah, Pem, uh, pembuatan hmm. di dalam kilang. Uh, Okey, tak so apa. Itulah sebab kenapa uh, pilih apa jawapan pilihan yeah, itu dia betul, salah. Ya, betul nampak kan? tak? Okay. Uh, dia uh, ini ini memang kita dah confirm kita Alright. dah tahu salah. Tapi uh -huh. yang ini, uh, ini nama uh, dia sengaja tau nak mengelirukan pelajar. Uh. Uh, jadi kamu kena pilih jawapan yang paling tepat. So inilah dia. C lah. Uh, ah, yeah, ya C uh. yang paling tepat. Yang okay. yang diorang ni eh korang buat WhatsApp group tak masuk Zul sekali ke apa? Sebab semua si Zul seorang jadi... <laughs> <laughs> macam mana Okey, <laughs> okey. Alright, seterusnya cikgu. Jom. Okay. jom kita tengok. Okey, ini adalah uh, contoh bentuk soalan mm -hmm. uh, sambung uh, sambungan eh, sambungan okay. ayat. Okey, kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri boleh mengakibatkan berlakunya pengangguran. Ini pun adalah aras yang paling rendah, rendah. dan ambil daripada buku teks. Oh, okay. sebab tu tadi cikgu pada permulaan cikgu tunjukkan buku teks okey tingkatan 4 apa dia kamu yang belajar mm -hmm. kemudian tingkatan 5 apa yang kamu belajar. Ini sebenarnya. Okay. Jangan risau kamu masih ada uh, masa dan ruang lagi untuk uh, belajar untuk baca. Mm -hmm. Okey, jadi kita tengok kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri boleh mengakibatkan berlakunya pengangguran. Okey. Ka macam biasa garis kehendak soalan kemelesetan ekonomi yang melanda sesebuah negeri, negeri. Ah, okey so geseran salah Salah. Ah, okey kemudian struktur pun okay. salah, salah. okey agak-agaklah <laughs> i know mana satu jawapan dia nah. ha i know <laughs> lagi <laughs> ya. Jawapan saya eh ah. <laughs> besarkan jawapan soalan cikgu oh besarkan soalan, okay. soalan. <laughs> soalan. macam mana kita oh, nak kan. besarkan soalan <laughs> dah tahu ni dah terbaik. kita hanya okay. boleh besarkan TV je kut <laughs> <laughs> nampak nampak <laughs> tak ina <laughs> Akibatkan berlakunya pengangguran nampak uh -huh. nampak nampak, nampak. okey akibatkan pengangguran so, Sejauh uh -huh. rasa jawapan saya D bermusim D. Bermusim, bermusim. okey. Oh, kurang ah. tepat. Tak apa, no. masih cikgu, ada. Cikgu, kenapa masa. pilihan jawapan dia C cikgu? Mungkin cikgu oh. terangkan. Okey, uh, pengangguran kitaran ni uh, dia melanda daripada kemelesetan ekonomi uh, hmm. sesebuah negeri sahaja. Ah uh, yang bermusim ni maksudnya bila ada kerja, uh, ada job uh, tak adalah pengangguran. Okay. Uh, bila tak ada kerja, ha. uh, dia menganggulah. Oh, uh, contohnya okay. macam buruh Ha, macam tu. Kais pagi makan pagi lah. <laughs> Okey, ha -ha. okay, next. Okey, okay, Rajah lima. Hmm. Eh uh, sorry, soalan nombor lima. Hmm. Okey, soalan nombor lima ni adalah soalan favorite. hot. Oh. Apa maksud favorite? Apa maksud hot? Maksudnya soalan ini keluar pada tahun 2018. Okay. Dan soalan ini keluar juga pada tahun 2019. Oh. Mungkin back to back. juga, hmm. mungkin juga dia akan muncul pada 2020. Do kita tak tahu barangkali ya ya kan okey jadi apa yang cikgu selalu beritahu kepada uh, calon cikgu pelajar cikgu adalah tolonglah kamu tolonglah uh, jangan bila nampak je perkataan titik pulang modal nampak graf macam uh. biasa uh. simulasi bila dia tengok ada graf dia akan Tutup, Alamak, dia macam ngeri tahu tengok soalan ni. Okay. Sedangkan ini soalan yang paling hot. Okey, jom kita tengok rajah berkaitan dengan graf kos dan hasil yang terdapat dalam suatu pengeluaran. Okey, dekat sini dia bagi graf jumlah hasil, kos, ini quantity. Okey, okey. Uh, kemudian ini jumlah hasil dan ini jumlah kos. Titik pulang modal berlaku pada titik kehendak soalan dia yang mana satu? Uh, Fidaus. <Sesoan> Senyum lebar, Firdaus <tune bers> Dekat <desconikanta> ha, Dekat mana, Firdaus? Okay. De -de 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 -de. Ah, cikgu nak, cikgu, ah, cikgu nak uh, Kehendak nampak, apa? Garis kehendak apa Garis kehendak soalan Bagi soalan. <tun weed> soalan, soalan ini, Firdaus uh. Firdaus nampak tak oh, okay. soalan ini, Firdaus? Firdaus nampak lah uh. Nampak, nampak, nampak Ah, Okey Kehendak okay. uh, soalan dia Titik pulang modal berlaku pada titik So, dia punya kehendak soalan dia yang mana satu Fidaus? Uh, titik pulang modal. Titik pulang modal. Uh, uh, Okey, betul. Okey. Okay, dan uh, calon kena tahu apa maksud titik pulang modal. Uh, Okey, ini maksud titik pulang modal eh. Titik pulang modal adalah jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Okey, ini adalah maksud titik pulang modal. Maksudnya jumlah hasil mesti sama dengan jumlah kos. Jadi jawapan dia yang mana satu? Kat mana titik persilangan jumlah hasil dan jumlah kos? Jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Ha -ha. TPM jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Kat mana Fidaus? Cikgu tak nampak. Tak tak nampak. Tak nampak dia punya kedudukan titik. Oh dia dia tak nampak oh, ada gambar aja oh, itu, Okey okey okey. Ha. -ha. Okay. Tak apa tak apa. Uh, titik pulang modal berlaku di x. x. Uh, persilangan ha -ha. ini. Okey okay. titik pulang modal ni maksudnya Uh, pada kuantiti ini uh -huh. dan harga ini okay. tidak berlaku uh, kerugian ataupun keuntungan. Ah. Uh, sebenarnya dalam perniagaan ini kita ada banyak formula ada okay. banyak formula dan calon kena hafal dan formula ni sebenarnya kita tak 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 berikan pun dalam dalam kertas soalan. So apa yang calon perlu buat adalah hafal. Dan bagaimana cara nak hafal? Ah uh iaitu -huh. sebab kita tak cukup masa satu jam. Uh -huh. Jadi boleh uh, singgah dalam cikgu punya uh, YouTube channel. So dekat situ ada perkongsian uh, cikgu dan rakan cikgu, cikgu Hamzi, cikgu dah videokan dia masukkan dalam YouTube. Nanti kamu boleh tengok dekat situ. Ah cara-cara ah -cara, uh, senang untuk uh, menghafal hafal, formula. formula. Ah, ya, formula. Kata cikgu menyanyi sewangan. Untuk uh, formula tu? Uh, uh, belum lagi. belum lagi. Okay. <laughs> Coming soon cikgu. InsyaAllah. Okey. <laughs> uh, okey, okay. okay, setakat ni uh, Afiq, Firdaus, Ainul, Zulhafizi semua okey ya? Eh? Haris, uh, Haris. Okay. Ah, Haris. cikgu tak nampak okay, okay. Haris. I know. Haris okey ke Haris? Ah, uh, Haris. Haris macam okay. sedih je Haris. Kenapa Haris? <laughs> Alright, okey. Okay. Boleh cikgu kita okay. ke uh, kita uh, ke soalan, soalan, yang seterusnya. seterusnya uh uh. Okey, ini adalah soalan yang rare. Hmm. Ha, maksudnya 2018 dan 2019 hmm. belum lagi keluar. Wow. Uh, belum lagi keluar. Hmm. Ha, mungkin seperti yang cikgu bagi tahu, hmm. mungkin hmm. boleh jadi dia akan keluar pada tahun ini. Ini. Ini bila last yeah. keluar cikgu soalan ini? Uh, ini ah uh, masa subjek perdagangan dia pernah keluar tapi oh. sebab kita dah rebranding okay. subjek MAPE, perniagaan uh, dia belum muncul lagi. Ah. Uh, mungkin dia akan muncul. Mungkin uh, akan mungkin muncul. Mungkin akan muncul. Ah uh, sebab Uh, untuk rekod 2018 dan 2019 dia belum lagi munculkan diri. Okey. Uh, Tapi jadi... cikgu saya nampak tadi Haris dia angkat tangan dia nak jawab soalan ni. Ah uh, <tell> Tapi Haris kita relax dulu Haris kita chill chill dulu sebab nampak terkejut tadi kan. Hai. Alright. Jadi kita berhenti rehat dulu sebab sesi dalam road to success SPM 2020. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini Bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Ya, biar ya, masa lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020. Baik, sebelum kita berhenti rehat tadi, cikgu ada menanyakan kepada pelajar-pelajar mereka ini cara untuk menjawab soalan bagi subjek perniagaan dan katanya Haris nak nak jawab dia, Haris. Ah, Tapi sebelum Haris nak jawab, make sure korang follow segala SOP. Okay? Alright, Haris, silakan Haris uh, bacakan soalan ini untuk cikgu. Dipersilakan. Haris, <laughs> are you there? Dia jawapan, pilihan jawapan adalah <laughs> tetap dan kedua-dua penyataan diambil dari bab yang sama. Mm uh Ada -huh. oh, fikir, dia fikir. Cikgu tak clear. Apa dia? Tak clear. Apa dia, tak uh, tak Haris? Clear. Oh, tak clear? Tak ha. clear. Oh, okey, tak apa. Mungkin cikgu okay. boleh tolong dia juga cikgu okay. untuk. Okey. Uh, uh. tak apa cikgu, cikgu tolong eh. Okey. Okey, uh, kepada semua murid-murid uh -huh. uh, yang di luar sana, okey. Uh, seperti yang cikgu bagi tahu tadi hmm. ini adalah soalan yang belum pernah keluar lagi dan sebenarnya kamu belum familiar lagi dengan soalan ini. Uh, tapi cikgu ajar hmm. bagaimana cara kamu nak menjawab. Okey ini adalah hmm. soalan bentuk penyataan betul dan salah. Ah okay. uh, jadi kamu kena betul-betul menguasai uh, topik tersebut ataupun bab tersebut barulah hmm. kamu dapat jawab dengan baik. Hmm. Okey kita tengok eh pilihan jawapan adalah tetap bagi kedua-dua penyataan diambil dari bab yang sama. Okey okay, dekat sini uh, Jawapan pun uh, jawapan telah diberikan, iaitu A, B, C, D, A, Pernyataan satu betul, uh -huh. pernyataan dua salah. Uh -huh. Kalau B, uh, pernyataan satu salah, pernyataan dua betul. Okey, kemudian C, pernyataan satu betul, pernyataan dua salah. D, pernyataan satu salah. Penyataan dua betul. Hmm. Maksud dia macam ni. Uh, disebabkan kamu baru pertama kali melihat soalan ini, hmm. cara menjawab dia adalah begini. Okey, okay, kamu tengok yang nombor satu. Pengangguran struktur merupa, uh, menunjukkan pekerja sedia ada akan kehilangan pekerjaan kerana tiada kemahiran berkaitan perubahan ekonomi semasa. semasa. Uh, jadi, kamu kena tahu penyataan ini betul ataupun salah. Alright. Ha, itu maksud dia. So, jadi, kamu kena pilihlah sama ada... Pernyataan satu ni yang mana? Betul ke salah? Hmm. Ah, ha, Okey. So, yang ini tak ada tak ada uh, kata kata apa? Kata kunci. Kata kunci. Ah, ha, jadi ha. kamu kena betul-betul. The power of ruler tu tak ha. ada. Ya, betul. Ha. Jadi, pernyataan satu ini adalah salah. Salah. jadi macam biasa untuk menjimatkan masa kamu singkirkan. Hmm. Okay. pilihan jawapan yang pilihan yang jawapan, salah tu lah. Pernyataan ini betul. Jadi okay. yang salah ni kamu singkirkan. singkirkan. iaitu B dan D. B dan D. Hmm. tujuan dia untuk menjimatkan masa sebab ya. kita ada banyak lagi soalan yang kita nak jawab ni. Maknanya tinggal A dan C lah cikgu. Ya, pilihan hmm. A dan C. So kita kena tengok kerajaan akan memberikan insentif kepada majikan untuk diagihkan kepada pekerja yang terkesan bagi mengelakkan pengangguran struktur. Ya. adakah ini penyataan yang betul? Kerajaan ha. memberikan insentif kepada pekerja yang terkesan bagi mengelakkan pengangguran struktur. agak-agak ha. Haris ha. betul ke salah Haris? Okay, pengangguran struktur ni betul ke kerajaan bagi insentif? Ah, okay, kalau murid-murid yang di luar sana bagaimana jawapan hmm. kamu? Hmm. Ha. Hmm. Okay. Dua semua angguk je cikgu. Ha, ah, angguk je. Oh, Okey. Ha. <laughs> dua semua okay. angguk je cikgu. Pernyataan dua ni salah. Salah. Ah, salah. Jadi jawapan yang betul adalah A. Ya. Betul. betul. Pernyataan satu betul dan pernyataan dua, dua salah. Salah. Jadi pilihan jawapan dia adalah A. A. Okay. Uh, ini ini soalan yang uh, jangan terkejut. Eh. Katakanlah kalau tahun ni keluar, mm -hmm. uh, kamu calon-calon uh, yang di luar sana jangan terkejut. Uh, hari ini cikgu dah hajar kan? Uh, <laughs> uh, jadi tak ada masalah. Insya Allah boleh jawab nanti. Amin. Okey, okay. seterusnya. Okay. Seterusnya, soalan nombor tujuh. Mm -hmm. uh, okay. Uh, siapa yang nak bacakan? Anas, untuk... Anas cikgu. Anas dia belum dia belum ni lagi cikgu. Okey. <laughs> <maju>. Sian Anas. <laughs> Okey Anas, silakan Anas. Boleh bacakan soalan nombor tujuh ini. Maklumat berikut berkaitan dengan sumber pembiayaan luaran. Mm -hmm. Z ditawarkan kepada pemegang akaun semasa. Faedah pinjaman yang dikenakan mengikut kadar harian. Apakah, Apakah Z? Z? Ha. Boleh baca juga pilihan jawapan A B C D. A share, mm -hmm. B pajakan, C overdraft, D pemfaktoran. Mm -hmm. Okey, ha. So uh, dah tahu kan murid-murid uh, yang di luar sana mm -hmm. dan uh, semua rasanya dah tahu apa yang kita perlu buat apabila kita jumpa soalan. Uh, ah okey garis kehendak soalan. soalan yeah. Okey yeah. apa kehendak soalan dia? Dia tanya apakah Z? Ah uh, cuba kita tengok. Okey apa apa dia Z ni dia ceritakan tentang akaun semasa dan mengikut kadar, kadar harian. harian. Bila sebut je akaun semasa mengikut kadar harian adakah jawapan dia share? Hmm. Ah, okey. Tak, okey. Bagus. Salah. Mereka dah tolong jawabkan oh, okay. untuk cikgu. Ah, okey. Salah, salah jawapan dia. Okey, bagaimana pula dengan pilihan B? Hmm. -mm. Ah. Okey, yang di luar sana, calon-calon cikgu lah. yang di, di di rumah boleh boleh tolong jawab sekali bersama-sama dengan cikgu. Mm -hmm. Ah, okey. B agak-agak betul ke salah? Pajakan ada kata kait dengan akaun semasa? Betul ke salah? 하나, 하나. 하나, ja, Jaffe, salah. Salah. Okey, betul. -ha. Okey. Seterusnya overdraft. Ah, uh, overdraft apa dia? Adakah dia terkait dengan akaun semasa dan mengikut kadar harian? Uh -huh. Sebab so, sebab tu eh kita kena garis. So kita berpandukan ini untuk mencari jawapan. jawapan. Ha, ah, okey. Agak-agak betul ke salah jawapan dia? Eh, hmm. dia salah. Ah, ah, okay. Jawapannya adalah overdraft. Be betul. Betul. Uh. Overdraft. Bila sebut overdraft. Eh, tak nak tepuk tangan ke untuk Anas? Kesian Anas. Tepuklah sikit untuk kawan korang. Oh, dua tak nak tepuk macam tu. Dia malu. Dua malu lah, Dia malu. Okey. Okey, okey. Dua tepuk. tepuk. Okey, kita tepuk. Alright, seterusnya. Okey, seterusnya. Kita tengok soalan yang seterusnya. Seterusnya, nombor lapan. Uh, okey. Bes kan soalan ni? Semua aa, ada account tu cikgu. Yeah, semua ada. Aa, saya yakin. pelajar-pelajar yang di luar sana, aa, termasuk aa. yang di dalam studio juga mesti kamu ada at least satu account ini. Ya. Yeah. yeah. Okey, sekali lagi cikgu nak ingatkan, soalan nampak mudah tapi ramai calon yang melakukan kesalahan. Kesalahan, kesilapan. Yeah. Sebab apa? sebab alamak dia nampak benda ni dia jadi excited ah dia jadi excited keterujaan yang melampau mm -hmm. jadi nasihat cikgu kepada semua calon SPM mm -hmm. uh, macam biasa guna ruler dan jangan terlalu excited sangat ah okay. uh, sebab bila terlampau excited nanti dia jadi emosi terganggu ah uh, okay. jadi dia, dia tak boleh menjawab pilih jawapan dengan baik ah okay. uh, okay. maklumat berikut berkaitan dengan penggunaan teknologi, teknologi maklumat. maklumat Okay, kita ada facebook kita ada Twitter, Twitter, Twitter. Twitter ha. Okey. Dan IG. Okey. Ha, okay, soalan dia. Apakah risiko yang dihadapi oleh peniaga sekiranya menggunakan saluran, saluran tersebut? tersebut. Okay. Ha, senang kan? Senang. Ini macam senang. Sekali lagi cikgu bagi tahu, jangan confident. <laughs> Dah ramai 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 calon melakukan kesilapan. Okey. Apakah dia punya risiko? Uh, oh, kehendak, kehendak soalan. Oh, like. uh, yang pertama jangan jangan excited sangat eh. Garis dulu kehendak so soalan. Uh, nah. Tadi kan cikgu dah bagi tahu purata menjawab satu soalan satu minit 20 saat. Tapi janganlah terlalu lama. Ah, uh -uh. uh, maksudnya pandai-pandai kita adjust masa. Okey, alright. Okey, jadi kehendak soalan. Uh -huh. uh, siapa boleh bantu cikgu untuk uh, gariskan kehendak soalan uh, kehendak soalan ni? Yang mana uh, satu? Siapa nak volunteer? Uh. Kalau nak volunteer boleh angkat tangan. <laughs> Oh nampak kita siapa nak volunteer. Okay. Hai, ah, Indin Fidaus, okay, Fidaus. Fidaus. Apa Silakan Fidaus. Fidaus. Terima kasih Fidaus. Eh uh, kehendak soalan dia risiko yang dihadapi oleh peniaga sekiranya menggunakan saluran tersebut. Okey. Okey boleh bacakan juga uh, yang 1 2 3 4 tu. Okey. Apa tadi oh, uh, garis kehendak soalan tadi Fidaus dah sebut ya. Dah, risiko dah. yang dihadapi. Ya betul. Ah uh. uh, risiko yang dihadapi. Okey. Okey. Dan Fidat Awus, bacakan juga 1, tiga, 3, 4 tu. Satu, pasaran yang terlalu luas. Uh -huh. Yang kedua, komen negatif terhadap produk. Okey. Okay. Tiga, terdedah kepada penipuan bayaran. Uh -huh. Manakala yang keempat, meningkatkan kos promosi perniagaan. Hmm. Hmm. Okey. Cikgu nak dia jawab dulu ke atau cikgu hmm. nak explain? Okay, Fidaus nak nak ha. nak cuba dulu Fidaus. Apa apa teknik Lepas. yang kita boleh gunakan untuk soalan macam ni Fidaus? Yap. Teknik penyingkiran cikgu. Okey, bagus. Ha, baik je Fidaus. <laughs> baik budak ni. Okey. Apa? Okey. Ha. Dah kita nak singkirkan apakah pilihan jawapan yang antara 1 2 3 4 ni Fidaus? Uh, kita kena singkirkan uh -huh. satu dan satu dan Empat. Satu dan empat, Cikgu kata Firdaus. Okey, Firdaus cakap satu dan empat, singkirkan satu dan empat. empat. Uh -huh. Okey, kita tengok eh. Okey. Risiko yang dihadapi. Okey. Soalan risiko yang dihadapi. Risiko maksudnya uh, masalah. Ah, yep. uh, dalam bahasa mudah uh, masalah. Mm -hmm. Okey, bukan peluang eh, bukan kebaikan. Risiko yeah. maksudnya masalah. Okey, guna teknik penyingkiran betul. Mm -hmm. Pasaran yang Terlalu, terlalu luas. luas. Uh -huh. uh, salah. Betul. Uh. Jadi kalau dekat situ saya tengok A eh, dengan B okay. cikgu dah potong dah. Ya, yeah, kita dah potong. Okay. Kita singkirkan terus. Okey. Mm -hmm. Untuk untuk semua calon, mm -hmm. macam cikgu bagi tahu tadi teknik penyingkiran, satu ni kamu dah confirm confident salah, kamu singkirkan terus. Kamu jangan uh, tunggu lama-lama lagi di sini. Yeah. Uh, sebab kita boleh move on dengan soalan yang seterusnya. Betul. Okey. Kemudian komen negatif terhadap produk. Agak-agak jawapan dia uh, risiko ke Bukan. Saya rasa, Comment. dia bukan risiko. Dia dia macam membantu juga lah kan, hmm. secara tak langsung. Saya rasa lah. Okay, <laughs> okay, kita tengok. Ha? Oh, komen. Betul. oh betul, betul. Okay. Uh, okey. Memang komen ni adalah risiko. Yeah. Bila komen kan hentaman-hentaman, risikolah. lah. Hmm. Uh, boleh shield, uh, uh, boleh tapak boleh hadap dengan tidak aja. Betul. So risiko. Iya. Yeah. Uh, nampak tak? So dekat sini nombor dua. Yang mana ada nombor dua? Okey. Ini je satu pilihan jawapan yang ada nombor, nombor dua. dua. jadi, jadi jawapan dia Okey, kalau katakanlah kita tak baca sampai habis eh, kita ha. tak baca sampai habis, kita akan tick jawapan dia C sebab ini je the only one yang hmm. ada pilihan jawapan nombor dua. Okey. Okey, tapi uh, untuk semua calon yang ha. di luar sana, nasihat cikgu hmm. sekali lagi Ja, baca soalan sampai habis sebab kadang-kadang kita tak hmm. tahu eh yang paling tepat bukanlah tiga tetapi yang nombor empat ini. Okay kita tengok meninggalkan kos, meningkatkan kos, kos promosi. promosi. meningkatkan kos promosi ni memang salah lah. Iya. Yeah. Okey, sebab kita tahu yang ini membantu. Ya, membantu. Free. Dari segi sale. Ya, yeah, kita tak uh -huh. perlu bayar. tak perlu bayar pun yang ini. Free of charge. Yes. Ya, yeah, jadi jawapannya okay. adalah C2 dan jawabannya 3. C2 Mantap dan 3. sekali Firdaus. Okey. So macam mana? Senang kan? Ah. Uh. <laughs> baik, baik, baik. Alright. Uh. Okay. Okay. Next, uh, ini sebenarnya yang ini adalah yang yang saya suka eh. Mm -hmm. uh, saya suka calon-calon bila di, mereka dapat soalan ni sebab mm -hmm. dapat menjimatkan masa. Uh, oh. sebab disingkirkan tapi dengan syarat apa yang kamu nak singkirkan tu kamu betul-betul confident. Mm -hmm. uh, sekali lagi cikgu ingatkan kepada semua calon di luar sana ah uh, jangan simply-simply pangkak-pangkak pangkah baca dulu sampai habis then yep. baru you ah uh, potong. Ya, okay. potong. Teknik pingkiran, cikgu. Ya, teknik yes. pingkiran. Okey. Okey. Jom, seterusnya. Seterusnya. Uh -uh. Mm -mm. Yang ini saya yakin. Ha. Untuk calon-calon perniagaan, saya yakin mereka sangat uh, gemuruh uh -huh. takut uh, bila dapat soalan macam ni. Okey. Okay. kalau tak percaya cuba kita tanya mereka. <laughs> <laughs> ya ke apa yang diperkatakan cikgu tu wahai murid-murid sekalian? Betul. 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 Seorang cik saya, saya perasa kan. Seorang cakap betul, semua betul. Seorang cakap salah, salah. Okey, uh, Kebiasaannya, uh, uh. soalan ini adalah soalan berbentuk simulasi. Simulasi. Ya, simulasi. Eh? Okay. Sebab dia memberikan uh, jadual eh, dekat sini. Mm -hmm. Dia memberikan uh, simulasi di sini okay. Uh, untuk calon jawab soalan. Tapi mm -hmm. seperti biasalah, calon ini apabila dia nampak berkataan hmm. penyata aliran tunai, oh. dia terus jem. Dia tak nak jawab dah. Dia terus macam, okey, ketepikan dulu. Ah. Ah, kebiasaannya. Ah, mereka terus macam, ah, terus, ah, okey, tak nak jawab dah dia macam tiba eh ini accountant tu. Ya apa, betul. Ha. Kan? So jadi nasihat cikgu lagi sekali mm -hmm. untuk kertas atau banyak ni nasihat cikgu tak tak cukup sekali berkali-kali ni. Mm ha. -hmm. untuk subjek uh, perniagaan mm -hmm. sila bawa kalkulator. Okay. Kalkulator tu. Ya. Yeah. Calculator. Ya yeah, okay. <laughs> okay. okay sila bawa kalkulator uh -huh. kerana dalam subjek uh, perniagaan kita ada pengiraan sedikit jadi tak banyak sikit je oh. pengiraan manja-manja gitu nanti kita tengok soalan dia okey okey so kita settlekan dulu soalan yang ini no. okey dokumen uh, nombor 9 dokumen berikut merupakan format penyata aliran tunai, tunai. kedai elektrik rahmat penyata aliran tunai bagi 3 bulan berakhir 31 Mac 2019 2019 okey okey untuk calon yang betul-betul buat kertas 3 mm -hmm. dengan baik Sebenarnya mereka tak ada masalah langsung untuk jawab soalan ini. Kenapa cikgu? Sebab me memang mereka apply buat dalam kertas tiga, tiga. itu. Ya, ah. dia buat penyata uh, aliran tunai dalam tempoh setahun. Ha. Hmm. Jadi dia dah okay. tahu tau. Uh, ini apa uh, butiran dia? Bayaran apa butiran dia? Mm hmm. Okey, jadi kita tengok apakah contoh item bagi F dan G. Okey, kehendak soalan dia ialah item F dan G. G. Okey, kita tengok kat sini. F ni maksudnya terimaan. Mm -mm. B ni dia kata bayaran. bayaran. Jadi kita pilih jawapan di sini. Oh, ah. kalau saya tengok A tu modal uh, dan juga iklan. Gaji komisen diterima B dan C jualan tunai modal atau D belian tunai atau belanja utility. Oh, okey. Okey. Cikgu jangan tanya saya jawapan yang mana uh, satu. Saya <laughs> kurang pasti mengenai uh, jawapan tersebut. Okey. Okey, kita tengok eh. For, uh -huh. kita, uh, bila dapat soalan macam ni, yep. jangan untuk semua calon-calon, mm -hmm. uh, kamu jangan uh, terlalu nak cepat-cepat sangat. Kamu tengok dulu. Jawab kolom by column. Ah, uh. uh, dia lebih mudah sebenarnya. Kita jangan terlalu nak rushing sangat. Slow and steady. Mm -mm. Uh, yang penting sampai. Okey. Ah, uh, okey. Jadi kita tengok F terimaan. Terimaan maksudnya kita dapat. okay apa yang kita dapat? ya tengok sini, modal. Modal kita dapat tak? Kita dapat. Dapat juga. Gaji? Bayar. Dapat, bayar. Ah, jadi adakah gaji dalam terimaan? Hmm. Salah kan? Yeah. okay So jadi kita uh -huh. boleh salahkan Singkirkan terus. terus. Singkirkan terus. Singkirkan uh terus. -huh. Okey, jualan tunai. Uh -huh. Jualan tunai. Kita jual. Ah, jadi adakah terimaan? Hmm. Uh -huh. Ha. Hmm. Belian Beli Beli Salah lah Beli betul Kita beli Keluarkan duit Keluarkan duit Jadi salah Salah uh -huh. ha, Nampak tak? So modal tadi betul Gaji kita Bayar Kita nak sekarang F Terima uh, Terimaan Terimaan Maksudnya mm. duit yang kita terima. Duit masuk orang kata Ya betul yeah. Okey nah. Itu F lah terimaan kita tahu Terimaan maksudnya duit masuk Ya yeah. Okey Bayaran duit keluar mm -hmm. Tadi modal Duit masuk mm -hmm. Gaji kita bayar Betul. Duit keluar jualan tunai kita jual barang kita dapat duit untung dapat duit ah ya. okey terimaan kemudian belian belian kita beli kita keluarkan duit jangan nah, ya. salah okay, okay kemudian baru kita pergi ke next column ah, g okey iklan mm -hmm. g bayaran iklan kita bayar ke kita dapat iklan kita bayar cikgu ya, ya. betul Jawapannya Option, adalah A. jadi jawapan dia adalah Betul dan betul komisen diterima kita dapat okey ha. modal sama juga okey jawapan dia adalah okey by ha. cikgu nampaknya cikgu saya nampak cikgu untuk saja lepas ni saya nampak dia macam dah sampai. Lah. cikgu dia tu kat luar <laughs> tu ha jadi cikgu mungkin sebelum kita nak mengakhiri uh, subjek kita bagi kertas satu ini kan subjek perniagaan uh -huh. mungkin cikgu ada uh, nasihat kepada calon-calon murid di luar sana yang mengambil subjek ini short and sweet okey short and sweet uh -huh. okey short and sweet okey yep. cikgu bagi tahu eh Alamak, macam mana yeah. ni okay. boleh belakang sikit okay, ha itu belakang. follow youtube <laughs> okey tak okey okey yang ini cikgu bagi tahu selengkapkan okey strategi menjawab soalan mm -hmm. kertas satu, baca soalan lebih daripada sekali seperti okay. apa yang cikgu bagi tahu tadi kemudian baca dengan teliti fahami kehendak soalan dan gariskan kehendak soalan kemudian beri perhatian kepada kehendak soalan yep. dalam uh, semua pengiraan kemudian mm -hmm. baca semua pilihan jawapan pilih jawapan yang paling tepat macam cikgu-cikgu bagi tahu tadilah the yes. power of ruler Okay, kemudian jawab soalan yang mudah dahulu untuk menjimatkan masa ah bulatkan soalan yang belum dijawab pindahkan semua jawapan dengan berhati-hati Iya yeah, dan ini so, macam biasalah Ini macam biasalah Okay, jaga makan maksudnya yes. jaga waktu makan buat senaman ringan Okay, bagi yang muslim buat solat duha mm. buat solat hajat dan bagi yang bukan muslim ikutlah adat dan kepercayaan masing-masing. Okey, baik. Okay. Dan jangan lupa untuk follow cikgu punya YouTube ya. Alright. Jadi, Cikgu okay. Lina terima kasih banyak-banyak di atas yeah. perkongsian tersebut dan saya pasti pelajar-pelajar di rumah yang mengambil subjek ini akan membantu anda untuk menjawabnya dan insya-Allah akan mendapat uh, keputusan cemerlang A+. Amin. Alright. Dan Amin. tidak lupa juga uh, saya mewakili uh, cikgu juga dan murid-murid daripada SMK uh, Tinggi Klang Yang mengucapkan selamat tahun baru Cina kepada murid-murid akan menyambutnya pada esok hari. Ingat walaupun kita boleh menyambutnya tapi pastikan uh, menjaga jarak dan SOP dan sebagainya. Alright, kita nak ucapkan terima kasih sekali kepada Cikgu Lina dan juga pelajar-pelajar daripada SMK Tinggi Kelang. Thank you so much guys. Alright dan juga kepada anda yang menyaksikan ini bagi kertas satu subjek perniagaan. Selepas ini kertas dua bersama dengan Cici Iman. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya Nurmila, ibu kepada Nur Sabrina Alia binti Zulfaka. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar-pelajar yang bakal menghadapi SPM pada tahun ini. Pada masa sekarang ini adalah waktu yang paling mencabar kerana terdapat pelbagai rintangan yang mereka perlu hadapi. Walau bagaimanapun, saya mengharapkan pelajar-pelajar SPM ini perlu kuat melawan segala rintangan yang dihadapi kerana ini adalah masa hadapan mereka